Okay, assalamu alaikum. Boleh bertanya? Boleh. Okay, jadi saya ajukan soalan ini khusus kepada Dr. Jai kerana saya difahamkan dia adalah ahli pakar dalam bidang perundangan syariah. jadi saya melihat Akta 355 ni walaupun tidak dikatakan melibatkan hukum hudud secara mutlak, tapi ia lebih bersifat hudud juga kerana sebahagian peruntukan tu kita boleh guna pakai dalam private bill ni lah. Sebagai contoh, minum arak bagi orang Islam, kita boleh hukum dengan hukum hudud Betul kan Dr. Jai? Begitu juga berzina Jadi antara soalan yang teknikal ini saya petik juga daripada persoalan yang ditimbulkan oleh non-Muslim. Jadi katalah ada dua orang Islam berzina, satu dia masih bujang. Jadi peruntukan sekatur rotan untuk kita hukum tu boleh dimasukkan dalam private bill. Tapi katalah seorang yang lain tu adalah telah berkahwin, kerana yang ni kita tak boleh nak masuk dalam private bill kerana ni bersalahan dengan dia tidak, ya, private bill mestilah tidak melibatkan death penalty. Jadi dalam konteks orang Islam yang berzina yang telah kahwin tadi, bagaimanakah kita nak hukum dia kerana benda ni tak ada dalam putukan private bill Sekian, terima kasih. Saya jawab soalan yang ketiga tadi, iaitu berkenaan dengan hukuman contohnya bagi kesalahan zina yang sepatutnya dikenakan hukuman rejam dengan batu sampai mati, ataupun dalam zaman moden hari ini kita sebut capital punishment, death penalty ataupun capital punishment. Tapi dengan sebab rang undang-undang yang sedang diusahakan sekarang ni ditiadakan capital punishment ataupun hukuman mati, maka soalan yang timbul ialah apa akan jadi ataupun apakah hukuman yang sesuai yang boleh dikenakan bagi penzina yang berzina dalam keadaan dia muhsan ataupun dia telah berkahwin ataupun telah merasai nikmat persetubuhan secara halal. Baik, tuan-tuan sekalian, kita ada satu dua pilihan, tetapi secara peribadi saya, ini belum kita bincang secara muktamad, tapi ini pendapat peribadi saya, saya stress point tu, pendapat peribadi saya. Sebenarnya kalau tuan-tuan lihat kepada perbincangan para fuqaha berkenaan dengan hukuman yang dikenakan ke atas orang yang berzina, jumhur ataupun yang rajih, pendapat yang rajih ataupun jumhur mengatakan bahawa stoning to death, rejam dengan batu sampai mati itu adalah hukuman yang layak dikenakan kepada orang yang berzina yang sudah berkahwin. Tetapi masalahnya sebagaimana isu yang ditimbulkan oleh sahabat kita tadi, dalam private bill ini tidak ada hukuman mati. Maka apa pilihan kita? Saya mengatakan bahawa kita boleh, ini pendapat peribadi saya, kita boleh bergerak kepada pendapat yang kedua yang dibincangkan oleh para fuqaha. Tapi pendapat ini pendapat marjuh. Dia bila ada dua pendapat, kita tarjih satu pendapat, itu dianggap sebagai pendapat rajih, menjadi pendapat mu'tamad yang dipilih dalam mazhab dan sebagainya. Tapi selain daripada pendapat yang rajih, pendapat yang kuat, kita ada satu lagi pendapat yang lemah, pendapat yang marjuh, yang mana kita boleh ambil pendapat yang kedua ini jikalau kita berhadapan dengan keadaan di mana kita tak mampu nak untuk kuat kuasakan pendapat yang pertama yang kita yakin itu rajih. Apa dia pendapat yang kedua? Pendapat yang kedua mengatakan bahawa apa yang ada dalam Quran itu menasakhkan apa yang ada dalam hadis Nabi berkenaan dengan hukuman rejam dengan batu sampai mati. Tapi pendapat ini lemah. Faham kan? Sebab apa? Sebab dalam Al-Quran, saya cerita sedikit tentang masalah ini. Dia berkaitan dengan ayat mansukhah, asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhumal battata. Baik, ayat tu ayat mansukhah. Tuan-tuan buka Quran, tak ada dalam Quran. Tetapi jumhur ulama
termasuk Imam Ibn Kathir, tuan-tuan tengok dalam Ummahatut Tafasir yang lain, Al-Qurtubi dan sebagainya, mengatakan bahawa ayat itu ayat mansukhah dari sudut ayat sahaja yang dimansuhkan, yang dibatalkan, tapi hukum dia kekal berdasarkan kepada hadis khudhu anni qad ja'alallahu lahunna sabila al-bikru bil-bikri jaldu mi'atin wa nafyu sanah as-saibu bis-saibi jaldu mi'atin wa rajm. Jadi hadis tu terang-terang disebut as-saibu bis-saibi, kalau orang yang dah kahwin maka kena rejam dengan batu sampai mati. Bila kena rejam dengan batu sampai mati, maka sebahagian fuqaha dia mengatakan bahawa, yang pendapat jumhur mengatakan bahawa yang ada dalam hadis termasuk dalam kisah Ma'is Al-Aslami, dalam kisah Ghamidiyah dan sebagainya, menunjukkan bahawa pendapat yang rajih adalah pendapat yang terpilih berdasarkan kepada kekuatan dalil. Tapi sebab kita hari ini berhadapan dengan masalah ini, kita ambil pendapat yang kedua, iaitu yang mengatakan bahawa apa yang ada dalam Al-Quran itulah yang terpilih. Itu yang terpilih. Maka apabila dibatalkan asy-syaikhu wa syaikhatu, ayat tersebut mansukhah, maka dia terbatal dengan hukum sekali. Tapi pendapat ini lemah. Maka kita ambil pendapat yang kedua, iaitu siapa yang dah kahwin, dia berzina, kita nak rejam tak boleh. Daripada sekarang ni hanya dengan denda maksimum RM5,000, lebih baik kita ambil pendapat yang lemah, iaitu kita rotan dia 100 kali. Nampak tak? Kan? Kita rotan dia 100 kali berdasarkan kepada ayat az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhumma mi'ata jaldah. Sekurang-kurangnya, walaupun itu bukan pendapat jumhur, tetapi ada sebahagian fuqaha, minoriti fuqaha yang berpendapat bahawa boleh diaplikasikan ayat berkenaan. Satu. Yang kedua, hadis yang saya baca tadi, as-saibu bi-saibi, as-saibu bi-saibi jaldu mi'atin war-rajm. Sebab dia 100 kali kemudian rejam dengan batu sampai mati. Ada dua hukuman. Yang ini perbahasan ini panjang lebar. Termasuk tentang status hadis tu. Tapi ringkas ceritanya, sekurang-kurangnya dalam hadis tu ada dua pilihan hukuman. Rotan dulu, lepas tu rejam dengan batu sampai mati. Rejam tak boleh, kita ambil yang pertama sahaja, iaitu di apa ni, rejam tak boleh, kita ambil yang pertama sahaja, yakni disebab 100 kali. Jadi pendapat saya, kita boleh menggunakan hukuman rotan 100 kali sebagai pilihan yang terbaik yang ada selain daripada hukuman ta'zir.